Mengenai ini, sekali, ya. Papar, saya akan jawab secara bertulis jumlah peruntukan kepada sedia dalam tempoh sejak 10 tahun ini sedia ditubuhkan. Masalah pengangguran, kita sedia maklum. Ini masalah global dan juga di Malaysia pun kita masalah dan kita cuba tanganinya. Mengenai Malaysia, to make Malaysia great again ini, saya ingin maklumkan di bawah pemacu perubahan 11 meningkatkan pembangunan inklusif, termasuklah untuk meningkatkan teknologi ini. Salah satu daripada fokus kita ialah untuk membangunkan teknologi tempatan. InsyaAllah ini akan dapat kita jayakan dengan usaha gigih oleh MUFTI khususnya dan jabatan-jabatan lain yang lain, jabatan-jabatan kerajaan lain. Terima kasih Datuk Yang Terus sekali lagi, dan saya ucapkan terima kasih juga kepada Yang Amat yang beri pandangan, dan mana-mana yang baik itu sudah pasti kita akan ambil perhatian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih. Yang berhormat semua, sekarang tamatlah jawapan-jawapan menteri di dalam perbahasan untuk usul rancangan Malaysia ke-12. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa usul pembentangan rancangan Malaysia ke-12 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri seperti yang tertera dalam aturan urusan mesyuarat hari ini di bawah perkara 1 hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju, sila kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Ada. Lebih suara yang bersetuju, maka usul disetujukan. Terima kasih semua. Ahli-ahli yang berhormat, dengan itu mesyuarat Dewan hari ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Isnin 11 Oktober 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.